sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada Roti Kaya, penyokong bola sepak boleh duduk rapat-rapat. Harap saf masjid juga dirapatkan. Selasa lalu berlangsungnya perlawanan Piala Malaysia 2001 antara Kuala Lumpur City FC dan Johor Darul Takzim JDT di Stadium Nasional Bukit Jalil. Apa yang menjadi bolan ramai apabila menunjukkan gambar di mana kebanyakan penonton yang hadir dilihat tidak mengikut SOP duduk rapat ketika menonton perlawanan. Perkara itu turut mendapat perhatian pendakwa bebas Firdaus Wong yang menyatakan pendapatnya agar saf di surau dan masjid juga boleh dirapatkan seperti yang berlaku di stadium. Saya berharap agar surau dan masjid boleh diamrakan, saf dirapatkan mengikut, penyokong bola sepak boleh duduk rapat-rapat, penumpang bus dan penumpang kapal terbang boleh duduk sebelah menyebelah, tulisnya. Kata Firdaus lagi, dia hanya berkongsi suara hati saja, namun para ulama lebih tahu mana yang lebih baik berhubung perkara itu. Perkongsian itu mendapat berbagai reaksi daripada netizen yang menyokong pendapat Firdaus serta meminta pihak berkenan mengkaji semula SOP untuk surau dan masjid. Sekian berita hari ini, sekian terima kasih.